Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera, anda bersama saya Fazli dan mari lihat apakah berita menarik sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Pada acara CES 2019, HTC telah hadir dengan dua video acah untuk peranti realiti maya terbaru mereka, iaitu HTC Vive Cosmos dan HTC Vive Pro i. HTC Vive Cosmos merupakan peranti realiti maya kendiri yang boleh digerakkan menggunakan peranti pintar dan Vive Reality System telah diperkenalkan bagi menggantikan sistem VR ini. HTC Vive Pro i pula dikatakan bakal hadir dengan teknologi pengesanan mata yang baru. Kedua-dua peranti realiti maya ini dijangka akan hadir ke pasaran dunia sekitar pertengahan tahun ini. Hisense pula telah memperlihatkan beberapa televisyen Android TV mereka. Terdapat 8 televisyen semuanya yang telah dilancarkan pada acara tersebut, di mana hampir kesemuanya hadir dengan rekaan panel ULED 4K. Beberapa model dengan panel ULED ini akan dijual bermula Mei kelak, manakala tarikh jualan untuk televisyen yang tidak mempunyai panel ULED masih belum diketahui. Terkini, Google dilaporkan akan mula menetapkan spesifikasi minima untuk sesebuah peranti Android TV. Antaranya adalah televisyen Android sekurang-kurangnya akan mempunyai prestasi yang Google iktirafkan atau menerima kemaskini yang pantas jika pengeluar ikut kehendak Google. Bercakap mengenai Google lagi, pihak mereka telah mengesahkan fungsi Google Assistant mereka akan hadir dengan ciri yang membolehkan pengguna untuk membuat pelbagai arahan terus dari skrin yang terkunci untuk kesemua peranti Android. Fungsi pengesahan tiket penerbangan juga boleh dilakukan dengan hanya kawalan suara pada peranti Android dan iOS. Ciri ini hanya akan diaktifkan untuk penerbangan domestik di Amerika Syarikat sahaja buat masa ini. Pada acara itu juga, Samsung telah memperkenalkan beberapa Samsung Bots yang dikatakan menggunakan kelebihan platform kecerdasan buatan Bixby. Antaranya adalah Samsung Bot Care, Samsung Bot AR dan Samsung Bot Retail. Dengan perkenalan ini, ia dilihat dapat membantu anda dalam melakukan aktiviti seharian. Selain itu, Samsung juga telah mengumumkan bahawa acara Galaxy Unpacked tahun ini akan diadakan pada 21 Februari kelak pada pukul 3 pagi Malaysia dan Samsung Galaxy S10 akan diperkenalkan secara rasmi. Melalui maklumat yang tertulis di laman Samsung, telefon pintar ini dijangka akan membawakan rekaan skrin berlubang pada bucu atas kanan, bahagian dahi dan dagu yang lebih kecil berbanding Galaxy S9 dan kedudukan butang kuasa serta suara Bixby tidak berubah. Di China, Redmi Note 7 telah diperkenalkan dengan membawakan rekaan skrin 6.3 inci bertakuk kecil, rekaan kaca 2.5D pada bahagian belakang, dijana dengan chip Snapdragon 660, pilihan memori sehingga 6GB RAM bersama storan sehingga 64GB dan bateri sebesar 4000 mAh. Untuk pasaran Malaysia pula, siri Asus ZenBook telah memasuki pasaran tempatan yang terdiri daripada Asus ZenBook 13 UX333, Asus ZenBook 14 UX433 dan Asus ZenBook 15 UX533. Ketiga-tiga laptop ini hadir dengan saiz paparan yang berbeza, iaitu 13, 14 dan 15 inci dengan paparan beresolusi Full HD serta dijual pada harga bermula RM4,499 hingga RM6,099. Perkhidmatan perkongsian skuter elektrik daripada Neuron Mobility kini telah mula beroperasi di Malaysia. Perkhidmatan ini menawarkan beberapa pilihan langganan termasuk pas sekali penggunaan, mingguan untuk 5 kali penggunaan, pas tanpa had harian dan pas bulanan. Namun perkhidmatan ini hanya ditawarkan di sejumlah lokasi secara terhad sekitar Lembah Klang sahaja buat masa ini. Akhir sekali, lanjutan daripada pelancaran projek Litis di Jasin, kini SKMM telah mengumumkan bahawa pihak mereka merancang untuk melakukan lebih banyak projek seperti ini di kawasan lain untuk menguji teknologi satelit untuk capaian internet seperti di Sabah dan Sarawak. Jadi itu adalah rangkuman ringkas berita teknologi sempena Minggu CES 2019 ini. Jangan lupa ikuti berita dan perkembangan lanjut CES 2019 di Amans dibawakan oleh MSI.